Ramai orang rindu nak masuk syurga. Tapi ada setengah orang dalam dunia, syurga yang rindu nak jumpa dia. Ada. Ini orang special-special sajalah. Kita semua rindu nak dapat syurga. Tapi rupanya ada di kalangan kita, syurga rindu nak jumpa dia. Siapa golongan orang yang syurga rindu sangat nak jumpa dia? Nabi sebut, syurga rindu nak jumpa empat orang. Pertama, talil Quran. Orang yang pandai baca Quran. Yang kedua, wahafizil lisan. Orang yang jaga mulut. Mulut ada insurans. Yang ketiga, wamut'imil ji'an. Orang yang suka belanja orang makan. Orang yang keempat, wasa'imil fi syahri Ramadan. Orang yang teruja nak menyambut puasa bulan Ramadan. Hadis riwayat Imam Abu Dawud. Empat golongan ini, syurga rindu pula pada mereka. Pandai baca Quran, mulut ada insurans, suka belanja orang makan, excited nak sambut Ramadan.